Baik, sementara itu kerajaan berharap mendapat kelulusan 100% ahli Dewan Negara apabila rang Undang-Undang Perlembagaan Kurungan Pindaan 2019 bagi mengurangkan had umur mengundi daripada 21 tahun kepada 18 tahun dibentang esok. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Liu Fui Kiong memaklumkan hasil pertemuan para senator memberikan maklum balas positif untuk menyokong pindaan RUU berkenaan. Mereka memberikan jaminan bahawa mereka akan menyokong pindaan ini. Jadi ini satu tindakan dan juga tanda yang baiklah. Ya, saya harap esok kita akan dapat 100% daripada Dewan Negara dan ini menjadikan satu sejarah lah kepada Dewan Negara juga. Bercakap kepada media di lobi Parlimen, Datuk Liu berkata pembentangan akan dibuat selepas sesi soal jawab lisan dan berharap RUU itu boleh dibahas secara demokratik oleh ahli Dewan Negara. RUU itu diluluskan di Dewan Rakyat pada minggu lalu dengan sokongan majoriti lebih 2/3, iaitu kesemua 211 ahli Parlimen yang hadir menyokong usul pindaan tersebut. Bacaan kali kedua dan ketiga RUU itu dibentangkan oleh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan dibahaskan kira-kira 5 jam oleh ahli Parlimen Kerajaan dan Pembangkang.